Tujuh wakil rakyat, enam ahli parlimen, satu adun yang sokong PMX, sokong kerajaan madani lah. Dan ini susulan daripada perubahan um, per, perlembagaan parti bersatu yang sekarang ni lebih kurang selari dengan parti UMNO punya perlembagaan di mana sesiapa yang tidak mengikut keputusan parti atau dasar parti mereka anggap telah tergugur dengan sendirinya keahlian dan ini akan menyebabkan kalau ikut bacaan golongan Kepimpinan Bersatu, ia uh, sudah pun melanggar Akta anti lompat Parti menyebabkan tujuh wakil rakyat tersebut tergugur status wakil rakyat dan ada pilihan raya kecil. Uh, KJ, saya rasa pertama saya nak kata um, pleasantly surprised uh, bahawa ROS telah pun meluluskan pindaan perlembagaan tersebut hmm. uh, selepas kita uh, ada Menteri Dalam Negeri dalam atas yeah. sufa KS. Yeah. Bukanlah kita nak ambil kredit tapi saya perlu akui pada awalnya saya sedikit skeptikal bahawa ROS akan membenarkan pindaan perlembagaan bersatu ini tapi akhirnya nampaknya telah pun diluluskan tapi sekarang ni berlaku isu teknikal kan mereka kata pindaan ini dilulus pada 1 hari bulan April mm -hmm. dan oleh kerana sokongan itu diberi kepada PMX sebelum 1 hari bulan April yeah. maka tak terpakai itu argumen yang uh, tidak mahu mengikut kepimpinan yeah. ya. satu lah ya. Yeah. tetapi masalah dia Sokongan itu berterusan. Betul. Sokong Hari ini kalau tanya pada mereka, mereka masih lagi sokong PMX. Hmm. Jadi terpakailah. Betul sebab sokongan itu bukan dibuat sekali. Dia setiap hari ia berlaku. Setiap ya, saat ya. ia berlaku. Ha, betul. Dan bila dasar parti sekarang ini telah pun menetapkan tak boleh sokong. Kamu terus sokong. Dan saya rasa dari ya. segi perundangan pun ikut bacaan saya. Mungkin maka... kita explain sikit kepada penonton dan pendengar KS tentang perkara ini. Sebab hmm. dalam Akta Lompat Parti ada loophole loophole yang menyatakan bahawa ataupun yang tidak menyatakan bahawa sekiranya menyatakan sokongan di parlimen terhadap parti lain ataupun pemimpin daripada parti lain maka tidak langgar akta lompat parti kecuali Dan, kecuali dah ada dasar parti kecuali ada perlembagaan parti yang hmm. menyatakan bahawa itu yes. adalah sesuatu tindakan yang secara automatik menggugurkan keahlian correct ya yeah? betul correct betul ini loophole yang telah pun dikesan oleh sekarang ini Tun Wan Junaidi, sahabat KS juga pernah hmm. berada di atas sofa ni sewaktu beliau menjadi menteri undang-undang hmm. dan seperti mana yang kita sebut dalam beberapa episod yang lepas loophole ini dicadangkan oleh ahli-ahli Jemaah Menteri daripada Bersatu pada waktu itu hmm. mereka nak supaya benda ni dikecualikan maknanya boleh menyatakan sokongan kepada siapa-siapa uh, tanpa keluar parti dia, Maksudnya dia tak keluar daripada parti. They do not leave the party. They do not resign from the party. They don't jump to another party. But they simply say that saya sokong orang lain sebagai Perdana Menteri. So that loophole was being used. So now nak plug loophole itu hmm. ataupun uh, untuk menutup kelompongan tersebut maka Bersatu telah pindah perlembagaan mereka. So now the question is kalau ikut undang-undang speaker iaitu Tan Sri Johari Abdul dia kena buat keputusan sama ada dia nak istiharkan kerusi-kerusi itu kosong ataupun tidak. Setakat ini belum lagi. So ada yang kata kena bawa ni ke mahkamah untuk mahkamah tentukan. Tafsiran. Tafsiran. Saya rasa untuk mendapat kepastian, of course, only the courts can do so. Sure. Because uh, dari segi tafsiran undang-undang ni, ini memang tugas mahkamah. Jadi uh, mungkin perkara ini tidak akan membawa kepada PRK, pilihan raya kecil dalam tempoh masa beberapa minggu. Mungkin akan ada tempoh hmm. yang perlu dirujuk ke mahkamah. Ataupun mungkin speaker akan minta uh, pandangan daripada pegawai undang-undang parlimen dan speaker akan buat keputusan bahawa yes, indeed uh, kursi ini diisytiharkan kosong. Cuma... Speaker of course kita kena give benefit of the doubt adalah seorang yang berkecuali tapi of course speaker ni adalah seorang ahli politik, bekas ahli politik daripada uh, PKR. Dia akan baca suhu politik juga. Sebab kalau pergi ke PRK dalam keadaan hari ni, Syaril, kalau pergi ke PRK 6 parlimen uh, dalam keadaan hari ni, saya rasa at least 5, kalau tak semua 6 uh, kursi parlimen tu akan dimenangi oleh bersatu oleh PN lah kalau ikut sentimen hari ini dan itu akan memberi satu kesan yang buruk kepada uh, Madani. Bagi okay, saya ada dua point KJ tambahan. Satu ialah um, dari segi semangat perundangan ini dibuat in the first place. It's making a mockery out of the, oh, yeah, yeah, sure. the law and the sure, spirit sure. lah. Yeah, of course. Uh, kedua soal teknikal okay fine. Um, tapi Kedua yang saya nak cakap ni bukan soal teknikal sebab biar perundangan dan juga mahkamah tentukan kalau sampai ke proses itu. Kedua adalah soal politik macam KJ cuba gambarkan tadi. Kenapa mungkin kerajaan Madani tak nak uh, pilihan raya kecil, kekhawatiran untuk kalah dan sebagainya. Pada pandangan saya buat je lah. Kerana uh, boleh uh, memainkan naratif bahawa ini adalah kerusi yang memang dimenangi oleh Perikatan Nasional. Uh, itu pun alasan yang mereka berikan setelah kekalahan pilihan raya, pilihan raya negeri. Jadi it's not the end of the world dan ini adalah peluang untuk test adakah peratusan sokongan kepada PH telah berkurang bertambah uh, yang data points yang lebih baik daripada hanya survey media Center dan sebagainya ya yeah, saya setuju cuma itu satu tindakan yang berisiko tinggi lah sebab of course kita boleh gunakan PRK sebagai test kita boleh gunakan alasan bahawa ini memang kursi PN tetapi setelah setahun lebih menjadi kerajaan kalau tidak ada peningkatan langsung, itu sebenarnya adalah tamparan hebat kepada kerajaan. Dan kita kena faham, Syaril, bahawa kerajaan Madani ini, they are going through quite a difficult year uh, dari segi public perception. Dan kalau ada pukulan maut, after pukulan maut, you know, it's going to add to that deficit, not just the trust deficit, but deficit dari segi sokongan politik yang mungkin mereka tak boleh kejar dengan masa yang yang baki ni. Satu, dari segi bacaan politik dia akan tunggu selepas KKB sebab tak lama lagi akan berlaku PRK KKB Kuala Kubu Baru hmm. Kuala Kubu Baru bukan kursi PN. ni kursi uh, PH H. dan kursi yang bukan nak kata selesa sangatlah tapi agak selesa hmm. beribu-ribu juga dia orang menang rasa majority dia if anything happens in KKB then i think dia mati-matian tak akan risk uh, uh, by election. Right. Sebab KKB dia punya peratus pengundi uh, bukan Melayu, hmm. non-Malays, especially Chinese tu agak tinggi hmm. berbanding dengan some of most of these seats yang yeah. dalam kerusi parlimen ni uh, majority Melayu. Yalah, Very much tu. majority Melayu Malay belt seats. So dia akan tengok kalau dia kalah KKB and then dia risk another 6 seats. 7 kosong tahun ni. Hmm. <laughs> that's hmm. that's bad. Right. Sebab uh, ayat dia satu aja kosong.